Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada kali ini kita akan menyambung bacaan hadis dari himpunan hadis 40 karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, dan kita meneruskan perbincangan dan huraian hadis yang ke-18 berkenaan dengan hadis taqwa dan juga menghilangkan kesalahan dengan kebaikan dan juga berakhlak dengan akhlak yang baik sesama manusia. Sambungan hadis yang ke-18 ini antara yang bermula dengan lafaz hadis daripada Al-Imam An-Nawawi meriwayatkan daripada hadis daripada Abi Dzar. Disebut dalam hadis ini an Abi Dzarrin Jundub bin Junadah wa Abi Abdurrahman Mu'adz bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan rawahu at-Tirmidzi wa qala haditsun hasan fi ba'd nusakh hasanun sahih. Daripada Abi Dzar Jundub bin Junadah dan Abu Abdurrahman Mu'adz bin Jabal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bertakwalah kepada Allah di mana saja kamu berada dan susulilah keburukan dengan kebaikan yang akan menghapuskan keburukan itu, dan juga berakhlaklah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, antara pengajaran yang dibincangkan sebelum ini berkenaan hadis ini ialah bila kita melakukan kesalahan, kita kena segera bertaubat. Bertaubat dan juga segera beramal. Kerana itu adalah akhlak orang-orang muttaqin. Kadang-kadang manusia ini dikalahkan dengan sifat lupa dan lain-lain. Kadang-kadang digoda dengan hawa nafsu dan juga was-was syaitan, sehingga dia terjerumus ke dalam melakukan maksiat dan dosa. Dan dia dianggap bertakwa ketika itu apabila dia segera bertaubat dan beristighfar di saat diingat dan sedar. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Dan orang-orang yang apabila mereka mengerjakan perbuatan keji atau menganiaya diri mereka sendiri, mereka segera ingat kepada Allah lalu memohon ampun kepada Allah terhadap dosa-dosa mereka, dan sememangnya tidak ada yang mengampunkan dosa-dosa melainkan Allah, dan mereka juga tidak meneruskan perbuatan keji yang telah mereka lakukan itu, sedang mereka mengetahui akan perbuatan dan akibat salah itu. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal ladzina ittaqaw idza massahum ta'ifun minasy-syaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Orang-orang yang bertakwa bila mereka disentuh oleh sesuatu hasutan, bisikan daripada syaitan, mereka segera ingat kepada Allah, ingat pada ajaran agama, dan ketika itu mereka akan nampak jalan yang benar. Dengan itu, seorang muslim yang bertakwa, sesudah mereka bertaubat dan mereka memohon ampun kepada Allah, mereka akan segera melaksanakan kebaikan dan memperbanyakkan amal soleh yang akan menghapuskan dosanya. Kerana dia yakin janji Allah ketika Allah berfirman, innal hasanat yudhiban as-sayyi'at.
Innal hasanat yudhibun as-sayyi'at. Namanya kebaikan akan menghapuskan keburukan. Surah Hud. Innal hasanat yudhibun as-sayyi'at. Begitu juga dalam hadis yang kita bacakan ini, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah keburukan itu dengan kebaikan yang akan menghapuskan keburukan itu. Tuan-tuan muslimin yang muslimat yang dikasihi sekalian, cahaya ketaatan ini akan menghapuskan kegelapan maksiat. Dengan kita melaksanakan dan menjaga amalan kebaikan seperti solat, puasa, haji, zakat, jihad dan zikir pada Allah Subhanahu Wa Taala serta amal soleh yang lain dapat menghapuskan keterlanjuran dan kesalahan seorang muslim. Banyak hadis sahih yang menjelaskan perkara ini, seperti hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari rahimahullah taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh iman dan mengharapkan pahala daripada Allah, diampunkan dosa-dosanya lalu. Begitu juga dalam lafaz yang lain disebut Nabi SAW bersabda, "Ala adullukum ala ma yamhu Allah bihi al-khataya." Ala adullukum ala ma yamhu Allah bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Qalu bala ya Rasulullah. Qala isbaghul wudu' ala al-makarih. Isbaghul wudu' ala al-makarih wa kathratul khuta ila al-masajid wa intizarus salah ba'da salah. Maksud hadis ini ialah Nabi SAW bersabda, "Sukakah kamu aku tunjukkan amalan-amalan yang dapat menghapuskan kesalahan dan meninggikan darjat?" Tuan-tuan ingin tak? Amalan-amalan yang menghapuskan kesalahan kita dan meninggikan darjat kita. Lalu para sahabat menjawab, "Sudah tentu hai Rasulullah." Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Isbaghul wudu." Sempurnakan wudu walaupun pada masa yang tidak disukai. Menyempurnakan wudu walaupun pada masa yang kita tidak sukai. Biasanya bila kita tak suka berwudu? Sejuk, pagi, cuma nak tidur malam nak ambil wudu kan. Basuh muka kan, nak tidur kita kata. Ataupun bila duduk di pejabat, nak buka kasut, buka stocking, kita tak suka. Tapi kita nak ambil semayang, nak solat duha ke, nak baca Quran ke. Jadi ketika kita tak suka pun, kita tetap juga melaksanakannya. Begitu juga kita memperbanyakkan langkah ke masjid. Dan juga kita menunggu waktu solat yang lain setelah selesai waktu solat. Hadis ini diriwayatkan oleh Muslim. Jadi kalau ikut huraian pada hadis ini ialah antara waktu yang tidak disukai kita berwuduk ini bila kita rasa tak suka ketika kita berada di musim sejuk. Memang nak sentuh air itu menggeletar sampai ke tulang. Kemudian dalam hadis yang lain disebut, "Man hajja hadzal bait falam yarfud wa lam yafsuq kharaja min dhunubihi kayawmin waladathu ummu." Maksudnya, barang siapa yang mengerjakan haji, dia tidak berkata kotor dan dia tidak berbuat fasik, maka dia akan keluar daripada ibadat haji itu seperti dosanya akan dihapuskan seperti mana dia dilahirkan oleh ibunya. Dan kalau kita tengok hadis-hadis ini dan ayat-ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa dengan melakukan ketaatan dia akan menghapuskan dosa kita. Begitu juga bila kita melaksanakan ketaatan juga, dia akan meninggikan darjat kita. Jadi cukup setakat itu dulu untuk kali ini. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam sambungan yang akan datang. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.